Pagihan kerusi melibatkan parti komponen Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN pada pilihan raya negeri PRN di 6 negeri akan ditentukan akhir Mei ini. Ahli Majlis Tertinggi MT UMNO Datuk Seri Bung Muhtar Radin berkata, setakat ini perbincangan berkaitan agihan kerusi antara kedua-duanya masih belum dimuktamadkan. Jelasnya, mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO malam tadi memfokuskan perancangan kepimpinan utama selepas memenangi kerusi pemilihan UMNO Mac lalu. Of course, kita mendengar daripada pemegang-pemegang jawatan tentang perancangan masa depan untuk memperkasakan parti itu ya, dan juga perencanaan untuk berhadapan dengan PRN negeri-negeri akan datangnya itu ya. Dia belum mutamat. So far di peringkat negeri diminta berbincang dan belum putus. Will be known in of this month. Beliau ditemui selepas mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO di Pusat Dengan Dunia, Kuala Lumpur. Mesyuarat yang dipengerusikan oleh Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi itu terbincangkan hal tuju dan perancangan memperkasa parti dalam berhadapan dengan PRN.